بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين امين امين رب العالمين. وقد بذاك صرح الغزالي بحر العلوم صادق المقال. اسم كتابة ده شرح كان bait itu وحث في إحياء علوم الدين على قيام أهل بالبنين وحث في إحياء وحث في إحياء علوم الدين على قيام الأهل بالبنين بل يوجد يعني الإمام الغزالي رضي الله تعالى عنه تلهم بريد رونغن dan gesaan di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin ke atas keluarga bagi memberi perhatian seperti memberikan pelajaran kepada anak-anak. Wa hadza fi Ihya Ulumuddin ala qiyam al-ahli bil banin. Jadi dalam Ihya dan ini kitab yang masyhur yang disebutkan oleh al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad quddisa Sirruh يعني لهم موجي كتاب إحياء إيه نيدغا ماتاكان وبوضعه الإحياء فاق آه وبوضعه الإحياء فاق له من فائخ وكمثله لم يوضع وبوضعه الإحياء فاق له Maksudnya dengan diletakkan kitab Ihya ini disusunnya Ihya ini faqa fa Maka kitab ini melebihi dan tidak ada yang melebihi kitab tersebut min fa'iqin kamislihi lam yudau wa kamislihi lam yudau. Maksudnya tidak ada kitab yang disusun seperti kitabnya Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al Imam Al Ghazali radhiyallahu taala anhu. Jadi di sini Al Imam Al Ghazali menyebutkan bahawa wajib kepada Wajib di sini maksudnya wajib bagi perkara yang wajib dan uh, dilakukan oleh uh, keluarga kepada anak-anak tersebut. Yang dimaksudkan dengan keluarga di sini adalah para wali yang menjaga serta bertanggungjawab ke atas anak-anak tersebut. Yang ini wali mereka, yang ini penjaga mereka. Sama ada datuknya, ayahnya, kalau ayahnya masih ada ayah lah. Nah, ibunya, uh, datuknya dan kemudian... Uh, orang yang menjaga bayi tersebut kanak-kanak uh, tersebut tamam li anna ta'dib as-sabi fi sigarih ziyadatun li hadhihi fi kibrih ينال wa ذاك الحظوظ dunya wa الدنيا al akhirah. ini kerana pendidikan anak-anak sejak kecilnya akan menambahkan kesempurnaan ketika dewasa kerana ta'dib as-sabi fi fi sigarihi ziyadatu nihdhihi fi kibarihi jadi ini akan menambahkan kesempurnaan ketika dewasa jadi pendidikan kepada anak-anak diperlukan sejak daripada waktu umur ketika mereka masih kecil kerana ini waktu yang mereka mampu untuk menerima dan juga uh, mengambil seluruhnya apa yang mereka lihat pada waktu kecil jadi kerana itu perhatian yang perlu diberikan oleh kita kepada anak-anak uh, adalah pada ketika mana mereka masih kecil Dan ini tempoh untuk mereka menerima semuanya uh, kerana mereka seperti uh, warakah uh, kertas yang putih yang mana tidak dilukis dengan apa sahaja dengan apa-apa di atas kertas tersebut maka pada waktu itu kalau dilukis dengan lukisan yang baik maka baiklah pembinaannya kalau dilukis dengan lukisan yang buruk, maka buruklah uh, hasilnya nanti Karena itu disebut Kullu mauludin yuladu ala al-fitrah Fa'abawahu yuhawidanihi Au yunassiranihi Au yumajisanihi Jadi Anak-anak uh, ini lahirnya dengan fitrah Jadi ibu ayahnya lah yang akan Menentukan pembentukannya Sama ada akan menjadikan dia Yahudi Kalau diberikan kehidupannya Dengan cara hidup Yahudi Ataupun menjadikannya Nasrani Kalau diberikan cara hidupnya seperti Nasrani Dan menjadikan dia sebagai anak-anak uh, muslim kalau kata dia dihidupkan dengan cara hidup seorang muslim. Karena itu, ini perkara yang perlu diambil perhatian oleh uh, para ibu ayah kerana tempoh yang paling besar pada waktu ketika kanak-kanak kecil ini uh, mereka adalah melihat ibu ayah mereka dengan surah ibu ayah tersebut. Patut kedua hasanah tadi perlu dilakukan oleh ibu dan ayah terlebih dahulu. Percakapan mereka pergaulan mereka ucapan dan juga gerakan mereka di dalam di depan anak-anak perlulah diperlihatkan dengan kuduh yang terbaik Nah, kerana mereka adalah uh, misalnya kepada ibu dan ayah tersebut Nah, satu disebutkan oleh sebahagian para pendidik murabbi ini menyebutkan bahawa al-qudwatu fi tarbiyah hiya afdalu al-wasaili jami'an wa akrabuha ila najah nah ini kuduah ketika mana tarbiyah tersebut dilakukan itu adalah sebaik-baik cara yang dan juga sedekat-dekat cara kepada kejayaan. Ini yani sehampir-hampir kejayaan adalah dengan kuduah dalam tarbiyah tersebut. Batu <tuh> lisanul hal akwa min lisanil makar. Ya. jadi ucapan dengan hal ataupun perbuatan seorang tersebut itu lebih kuat daripada ucapannya dengan lidah. Apa nak? Sebab apa ni disebutkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah beliau mengatakan bahawa qalbul hadas na kal aradil khaliyah nah hatinya anak-anak ini adalah seperti bumi yang kosong tanah yang kosong tidak ada apa tanaman ma alqa fiha min shay'in qabilathu mana-mana yang dilemparkan di tanah tersebut dia akan terima maka dia akan tumbuh dengan apa yang telah dilemparkan kepadanya jadi kalau dilemparkan dengan benihnya yang baik Maka akan baik tumbuhan tersebut hmm. Kalau dilemparkan dengan benih yang buruk Maka akan buruk tumbuhan tadi Ini dikuatkan dengan kalam syair Yang menyebutkan Dikatakan Yanshas sagiru ala ma kana waliduh Innal usula alaiha yambutu syajar ha? Au yumbitu syajar ha? Innal usula alaiha yumbitu syajar Jadi yanshas sagiru ala ma kana waliduh anak itu akan tumbuh dengan apa yang ada pada bapaknya ataupun ibunya innal usula 'alaiha yumbitu syajar kerana usul tadilah yang menunjukkan kepada tempat apa yang akan ditumbuhkan dengan pokok tersebut kalau ditanam labu keluar labu kalau ditanam durian akan keluar durian nah innal usula 'alaiha yumbitu syajar jadi kalau kata ditanam dengan apa ni tembikai keluar tembikai kalau tanam benih derian duk harap nak keluar buah betik Betih Jadi kita nak yang macam mana Dengan apa yang kita tanam Dan disebut juga oleh sebahagian penyair Wayan syak Wayan syakuna syi'ul fitiani fina Ala ma kana awadahu abuhu Jadi dibina anak-anak ini adalah dengan di kalangan kita ni dengan apa? Alamakan awaduhu abuhu dengan apa yang telah di, dibiasakan oleh ibu bapaknya dengan bapaknya. Jadi apa yang ditunjukkan oleh bapaknya, maka itulah nanti yang akan dilakukan, diperlakukan oleh anak tersebut. Sebab tu mendidik ini adalah pada ketika kecil. Sebab tu bila mana disebutkan oleh Ali Imam rahimahullahu taala dengan perkataan beliau Li'anna ta'dibas sabi fi sigharihi ziyadatu li fi kibarihi. Jadi ini akan menambahkan kepadanya dengan apa? Kesempurnaan ketika dewasanya. Kalau ilmunya ditambah, diberikan dengan ilmu yang sepatutnya, maka ini menambahkan kemuliaan dan kebaikan kepadanya pada ketika tersebut. Tunjukkan kepada anak-anak bahawa uh, yang sepatutnya dituntutnya pada ketika tersebut adalah ilmu. Selalu disebutkan tentang perkara tadi. Anak budak-budak ni dia dia orang panggil apa dia macam tanah keras sikit. Uh, kita nak kena gembur dia selalu. Kita nak kena pergi bajak dia, nak kena sabak, nak kena bubuh ayak, nak kena bubuh benih, nak kena pergi tengok selalu. Kalau tak tengok biak tu, dia tumbuh dalam air. Ha, nak? Dia macam tu, budak-budak. Dia tak dia tak sama dengan tanah yang dah gembur dah. Hak dah lama dah, dah ditanam banyak kali dah. Tanah yang ditanam banyak kali, ni maksudnya ni dengan proses yang dah banyak kali dah berlaku. Ini tanah kali pertama beli. Tanah hak kah masih ada batu lagi. Nak kena buang batu-batu tu dulu. Ha? Maka kadang-kadang kena sabarlah lah. Ha, sebab tu kita akan tengok anak waktu kita ketika tengah kita duduk dengan depa, tengah kita ajak kepada depa, kadang nampak seolah-olah macam depa tak terima benda tersebut Main, lari sana, lari sini. Tapi disampaikan, disebutkan. Nah, ha, diceritakan juga kepada dia. Lama-lama nanti dia akan jadi biasa dengan perkara tersebut dan akhirnya jadi adat dia pada waktu tu Nah, ha. Itu disebut dalam dalam syair juga dikatakan bahawa قد ينفع الأدب الأحداث في صغري وليس ينفعهم من بعده أدب إن الغصون إذا قومتها إذا قومتها اعتدلت ولا يلين إذا قومته الخشب Jadi anak أنا ini waktu ketika kecil lah kita boleh nak bentuk dia. Dan selepas itu tidak lagi ada adab yang patut kita nak ajar kepada dia Ketika dia dah membesar pada waktu tersebut Nak ajarkan adab ketika dia dah membesar Itu dah terlambat ya, Sebab tu kata orang Melayu Melentur buluh Biar dari rebungnya Karena tu daripada asal Jadi rupanya ada dalam Nasal Arab Disebut dalam syair Innal ghusuna idha qawwamtaha'tadalat Nah, jadi rusun apa ni batang tersebut kalau kamu nak bentukkan dia maka bentukkan dia ketika mana dia masih menjadi ranting masih lagi kecil lagi pada waktu tersebut wala yahlinu idza qawamtahu alqashab tapi kalau kata dia dah jadi kayu yang kerah maksudnya dah jadi batang pokok yang besar maka pada waktu tersebut kita tak mampu lagi untuk nak melembutkan dia pada waktu tu Kepot tak tak boleh dah kita nak bentuk dia tak boleh dah jadi nak dibentuknya adalah ketika mana dia kecil jadi pembentukan tadi akan mengikuti dengan siapa yang membentuk anak tersebut. Sebab tu pemilihan suasana tempat pembelajaran, suasana tempat dia apa ni, dengan siapa dia bergaul tu semua kena tengok. Kena perhati betul, tak boleh dibiarkan. Ha, tambah zaman sekarang ni budak-budak uh, terdedah dengan banyak perkara. Dengan gadget di tangan dan sebagainya, ni benda-benda yang menyebabkan boleh Uh, kalau kata diabaikan maka nanti akan hanyut budak-budak tersebut kanak-kanak tadi akan hanyut dan takut berlaku perkara-perkara yang tidak baik sebab tu jangan dibiarkan karena selalu diberikan perhatian kepada mereka dan uh, ketika tu kalau kata diberikan perhatian kata ini salah, ini boleh ini tidak boleh kamu buat tak kena ni perkataan uh, ni perkara-perkara yang kamu buat macam ni ini tak tak betul kan? jadi akhlaknya tidak baik sepatutnya bukan dibuat macam ni kena ditambih di, dimaklumkan sekali macam tu maka nanti akan uh, terlekat dalam otak fikirannya bahawa ada benda yang di dalam ini dia boleh dibuat ada benda yang dilarang oleh syarak ada yang dimarahkan uh, ada yang tidak disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada perkara yang tidak disukai oleh uh, Allah Subhanahu wa taala maka kalau diulang perkara tadi maka ini akan menerbitkan perasaan dalam hatinya bahawa adanya Allah dan adanya syariat agama Allah Subhanahu wa taala ini caranya kata ulama yanalu fi zakal huzuz al wafirah wa rahat ad dunya wa khair al akhirah nah jadi ini dengan perkara tersebut akan menyebabkan apa dan dengan melaksanakan perkara ini iaitu dengan kita mendidiknya ketika dia kecil dia akan memperolehi kebaikan-kebaikan yang banyak lagi sempurna serta mendapatkan kerehatan di dunia dan juga kebahagiaan kebaikan di akhirat kelak. Faham? Ha. Jadi ini kalau kata dididik daripada kecil maka pada waktu tersebut uh, mereka akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Lepas itu disebutkan oleh sebahagian ulama. Contohnya seperti Al Habib uh, Ahmad bin Zain Al Habshi. Ini adalah pengarang kepada Risalah Jami'ah. Murid yang besar kepada Al Imam Abdullah bin Al Alawi Al Haddad rahimahullahu taala. الشيخ كان الشيخ محمد بن زيد بن سميء علوي نفع الله بهما تاكا الإمام أحمد بن زين الحبشي منتاكا من حين الصغر وأيام الصبا ونحن نتلحف على طلب العلم والخير صدام من تغيير مجلس مجلس خير مجلس علم ، مجلس منقول ولا نجد المعين في بلدنا ولا من يشفي الغليلة Nah, dan tapi di negeri kami tidak ada yang yang membantu kami dengan urusan tersebut. Wa kana ma'ana tatallu'un wa tawallu'un wa ta'alluhun li talabi ziyadati min al-khair wa af'al al bir siyama talab al-'ilm. Nampak tak? Na? Ai khususan talab al-'ilm. Jadi kami ini sentiasa untuk nak nak nak, nak, nak mutalaah, membaca, mencari ilmu, mencari kebaikan dan sebagainya. Lebih daripada menuntut ilmu ni ketika bila lagi? Ketika kecil lagi. Jadi ini nak menunjuk kepada kita bahawa menunjukkan kepada kita bahawa uh, ada di kalangan anak-anak ni yang uh, hati mereka ni di, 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 telah dibersihkan untuk perkara tersebut. Nah. Lepas tu ibu ayah perlu melihat kebolehan dan kemampuan anak-anak tersebut. Nah. Kalaupun uh, waktu anak-anak ni memang waktu paksaan. Waktu untuk kita paksa mereka memilih perkara yang baik. Kalau mereka tak ada apa. Nah jadi kita nak kena bentuk nak kena tulis dia. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw Nah, sebab tu kalau kata tak dididik akan rosak budak tersebut, dia disebutkan oleh sebahagian penyair, dikatakan bahawa um, seorang tadi dilihat dengan dengan rumahnya. Kalau tak dididik anak tersebut dengan didikan yang baik, maka pada waktu tersebut uh, dia tidak akan mampu mengeluarkan anak tadi menjadi orang yang baik sebab tu dikatakan oleh penyair wa iza iza kana rabbul bait bidduf mulia fashimatu ahli al kulluhum ar nah, kalau kata tuan rumah tadi kerja duduk dengan duf maksudnya dia main dengan kompang saja maka shimatu ahli al bait kulluhum ar -raksu. maka akhlaknya ahli al bayt dalam rumah tersebut apa dia semua menari dapat aja duk main gendang anak aja menari jalah fahamlah Hmm. ni bahasa Melayu kita ada juga. Nah. Guru kencing berdiri. Nah. Murid kencing berlari. Tak? Semua dengan qudwah. Semuanya dilihat dengan qudwah. Ataupun dengan bahasa Melayu kita ni bapak borek anak rintik. Nah, bapak borek anak rintik. Jadi apa ni Om orang Melayu kita ni dia punya kata-kata dan juga simpulan bahasanya, simpulan-simpulan yang sangat bermakna dan kemudian umpamanya ada saqafahnya tadi bergabung. Dia nak beritahu kepada kita bahawa saqafah bangsa Melayu ni bukan saqafah yang baru. Karena kalau dilihat balik ada persamaan dia dengan Arab. Dari segi dia punya eh uh, masalnya, ataupun misalan-misalan bidalan-bidalan kata yang disebut oleh orang Melayu ni lebih kurang sama eh. Cuma diubah dalam bentuk bahasa Melayu dan ni dalam bahasa Arab. Nampak tak? Macam kalau kita mengaji dalam apa ni kharidah tu. Ya. Tasma'u tasma'u nah? tasma'a bil mu'idi. Tasma' bil mu'idi khairun min an tarah. Tasma tasma'a Tasma'a bil mu'idi khairun min an tarah. Nah. Ha? Yang kamu mendengar tentang mu'idi itu lebih baik daripada kamu tengok dia. Nah. Itu dalam bahasa Melayu kita dia dipanggil apa? Indah kabar dari rupa. Nah. <laughs> Jadi <laughs> kalau tengok muka Diam tu Kalau kita tengok khabar oh, Sedap lah Jadi kalau tasma' bil mu'aidi khairu min antarah Itu cerita dia Sebab uh, mu'aidi ni orang yang uh, Yang telah dia Dia buka satu negeri Dia tentera kemudian dia buka negeri tersebut Jadi raja teringin nak jumpa dia Karena ni keberanian orang yang berani sungguh ni Macam mana dia boleh pergi masuk negeri tu seorang-seorang dia boleh pergi buka Pintu kota tu Untuk tentera masuk Ini orang hebat ni Kakinya nak jumpa dengan dia buat jumpa, jumpa dengan dia tengok, tengok tu dia dia tak, tak dah, dah tak segak dengan huduh muka dia huduh lepas tu terus apa ni raja pada tu keluarkan masalah dia kata tasma bil muaidi khairu min dengar tentang dia tu lebih baik daripada tengok dia sebab apa dengan pendek dengan huduh dengan tak segak dia ingatkan badan tegak derak lah kan ingat badan tegak tinggi uh, gagah kenalah dengan muasafat sebagai panglima tu ini bukan idham. Tersmak bil mu'idi. min antarah. Tengok tempang lima tu. Dengan tergolok apa semua tu. Masya Allah dah. Saya lah. Halui. Nah. Cik je. Saya nah. kali lawan dengan dengan Arab. Spray muka Arab. Ya. Dia ingatkan buka silat gayung ni dah. Oh punya spray juga Pakai spray juga Dua dalam poket Nah <laughs> Baik Jadi di sini uh, uh, Apa ni Contoh yang terbaik itu adalah Yang ditunjukkan oleh Ibu dan ayah Penting Dah bagi ibu dan ayah Mengambil perhatian Dan melihat anak-anak suku Jadi Proses ataupun uh, Tempoh Kawalan pergerakan Duduk dengan anak Lama Maksudnya ini tempoh untuk kita kenal betul dengan mereka Lepas tu nak sembang dengan mereka Jadi ya, jangan sibuk lagi dengan gadget waktu tu ni Jadi ya, jangan kita sibuk lagi dengan gadget Dengan handset kita saja Tanpa kita bagi perhatian kepada mereka ha. Kalau kalau mereka nak sembang dengan kita Bagi perhatian Ini salah satu daripada sifat yang sepatutnya Diambil perhatian oleh ibu ayah Ketika anak nak bercerita Jangan diabaikan Kita buat bila kerja apa-apa waktu tu sebut Anak nak cerita kepada kita benda Tinggal dengan Dengar dulu Ya Apa dia? Kerana nanti dia akan berasa dalam hati dia bahawa ibu dia bagi perhatian Ayah dia bagi perhatian dengan apa yang nak cakap Ni kita sibuk dengan saya Anak tengah duduk cerita Kita duduk buat tak daya, Sembang Akhirnya anak ni akan kata apa? Betul saya sembang dengan dia Dia akan letak tuai persepsi pada waktu sebut Pada anak tadi Sebab ni adalah proses pertama dia Untuk dia diberi perhatian Lepas tu, kalau dia cakap benda tu tak betul Kita boleh tegur tuai waktu tu Tak sebenarnya tu tak betul Yang betulnya ini Jangan dikekalkan dengan kesalahan dia tadi Haa? Jadi anak tengah duk bercakap, kita duk main handset. Lepas tu anak duk tulang dua kali dah. Kita duk tengok handset lagi. Akhirnya menyebabkan budak tadi akan buat apa? Budak tu lepas ni akan tengok handset dan kita panggil tergang. Sebab kita juga buat benda yang sama kepada anak kita. Ketika dipanggil, kita dipanggil oleh dia. Apa ni kita buat tak layan. Lepas tu ni benda yang sangat penting. Lah. benda yang sangat penting. Zaman dulu tak ada handset. Zaman dah ada handset. Kita nak buat macam mana? Ha? Kita nak patah balik macam zaman kita dulu Yang tangan kita tak ada handset Sebab ayah kita pun tak ada handset Tak ada handset apa semua, telefon rumah ya? Eh. Pergi kerja tak ada handset Sampai kerja baru telefon tak. Semua telefon rumah eh. Sekarang ni semua ada handset Kalau ada handset pun dulu ni handset aja jenis boleh baling anjing pergi jalan tu ha? Kalau mati pun tak ada masalah nah. <laughs> Handset punya besar boleh Buah dalam poket ke timbui Handset tu Zaman tu zaman apa dia, dia panggil handset apa tak ingat lah Nama apa handset tu Tak cuman, macam Pelah ayak <laughs> Kalau, tengok tu macam pelah ayak <laughs> Ada antena Jadi boleh buka tu Sedut <laughs> nah. nah, tu ayak Tu handset zaman dulu Handset eh. tu nak main game apa Tak nak game apa Screen besar tu yang eh, nak tulis nombor eh. <laughs> <Yeah>. Boleh lah <laughs> main game-game kereta game, Tak Tolak <laughs> game, <laughs> game tu Game zaman tu, game, teman, tu. <laughs> Ya. Ha. jadi kalau dibagi kepada anak-anak kita dengan perhatian tersebut, ya, diberikan takdir kepada anak-anak pada kecilnya, maka ziyadatun bihadzihi fi kibari. Ha. Yanalu fi zakal hududhal wafirah wa rahatad dunya wa khairal akhirah. Dan kemudian kata musannif al-Imam Ramli radhiyallahu anhu, fayambaghi li kulli jaddin wa abin wa abi, no? Nah? Wa li kulli jaddin wa abi wa qayyimil hakim ta'dibus sabi dan disebabkan apa yang telah kita sebutkan sebelum ini jadi fa tadi fa apa fa sababiah lepas saya saya terjemahkan dengan dan disebabkan apa yang telah kita sebutkan sebelum ini ha fayambari maka sepatutnya bagi setiap datuk dan ayah di kulli jaddin wa abin ini walinya dan termasuk juga yang diwasiatkan termasuk abin ni siapa dia Termasuk yang diwasiatkan oleh ayah si budak untuk menjaganya. Siapa dia? Pewasiat. Maksudnya, pewasiat mewasiatkan kepada orang yang diwasiatkan. Ayah dia sebelum wafat, bagi tahu kepada seorang yang diwasiatkan. Contohnya, adik dia. Nanti kalau aku mati, kalau aku mati, tolong jaga anak aku. Tolong tengok dia. Nah, aku dah simpan dah duit untuk dia. Kalau kata kamu nak guna-gunalah duit tu untuk pendidikan dia dan sebagainya. Macam mana? Yang paling penting pendidikan Anak-anak ni paling penting pendidikan Dan kemudian siapa dia? Ibunya Jadi siapa dia? Jatuh Ayah Orang yang diwasiatkan oleh ayah untuk menjaga anaknya Dan ibunya Ibu kepada anak tersebut Nah Dan juga siapa? Waqayyimi al-hakimi ta'dibu sabi Dan juga para pemerintah Mengambil perhatian terhadap pendidikan kanak-kanak Jadi Datuk Ayah Ibu dan akhir sekali siapa dia para pemerintah. Jadi pemerintah tidak boleh mengabaikan anak-anak yang tidak belajar. Maka tidak ada istilah budak tidak belajar. Nampak tak? Nah? Jadi perlu dicari anak-anak di kampung yang tidak ada kewangan dan sebagainya. Alhamdulillah apa ni kalau di Malaysia kita ada bantuan kepada yang tidak belajar dan sebagainya. Jadi masih lagi kita dikira sebagai uh, jauh kalau kata ada keluarga yang anaknya tidak dihantar ke sekolah. Nah. Maka ini akan melahirkan generasi yang yang tidak berpendidikan dan ini akan menyebabkan rosak generasi tersebut. Dan tak boleh dibiarkan. Orang kampung kalau tengok ada satu satu keluarga ni yang anaknya tidak sekolah dan dibiarkan keluarga tersebut macam tu, maka mereka bertanggungjawab di atas kerosakan yang akan berlaku pada keluarga tersebut nanti. Nampak tak? Jadi ketua kampung itulah yang patut ambil perhatian. Kerana dia wakil kepada kerajaan. Jadi takkan dia nak tunggu-tunggu Perdana Menteri turun kot. Nak tunggu-tunggu Agung turun. Untuk nak bagi bantuan kat keluarga tadi. Kamu ketua kampung. Kamu kena tengok keluarga mana yang tak tak dihantar anak-anak dia untuk belajar dan sebagainya. Dan itu yang paling penting sekali. Nah, anak-anak perlu dihantar ke sekolah untuk belajar. Nah. Ada bantuan penuh kerajaan yang anak-anak tadi masuk. Buku teks tak kena bayar. Nah, mau kena hantar balik je hujung tahun. Sebab orang ni nak guna pula lepas tu. Rosak pi macam mana buku tu pun dihantar balik tak ada masalah. Kan? Nah, yang penting digunakan semua tadi kemudahan tadi untuk belajar. Itu satu. satu. Dan juga dididik apa dengan apa dengan agama maksudnya. Itu yang paling penting sekali. Yang kita nak bincangkan ni, dididik anak-anak tadi dengan agama. Pokoknya. Kalau pun dia tak, tak boleh masuk sekolah-sekolah yang macam tu, dihantar dia kepada tempat-tempat pengajian agama. Dididik akhlaknya dengan baik. Nah. Sepatutnya. Khususnya anak-anak yatim. Nah, anak-anak yatim yang tidak ada bapaknya ataupun yatim piatu yang ibu dan ayahnya dah tak ada dah. Itu perlu diberi perhatian. Yang kena ingat no, nah, Nabi kita anak yatim. Jadi orang yang memberi perhatian kepada anak yatim Seolah-olah dia telah memberikan kegembiraan Seperti mana diberikan kegembiraan Waktu ketika mana Datuk Nabi menjaga Nabi SAW Nampak? Kalau diberi perhatian macam tu akan lahirkan insan yang Masya Allah Tabarakallah Berapa ramai di kalangan para ulama Yang mereka ni adalah anak-anak yatim Pada waktu kecil, kecil tak ada ibu dan ayah Maka sebabkan beri perhatian dengan baik Dan diberikan kepada orang yang betul untuk mendidik Maka akhirnya jadi alim besar Nah, Ramai Contohnya terlalu banyak untuk kita berikan Dan apa ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Antaranya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu Imam Syafi'i waktu ketika kecil dihidup di di di, di Disarau oleh ibunya nah, Ayah beliau wafat Kecil Al-Imam Bukhari radhiyallahu anhu dijaga oleh ibunya hmm. Bapaknya wafat ketika dia kecil Ni siapa? Al-Imam Bukhari Al-Imam al Syafi'i radhiyallahu anhu ni kibar ulama yang mereka ni adalah contoh kepada anak-anak yatim yang keluar menjadi alim kabir yang menjadi orang yang menjadi sinar kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi syarat dia apa dia mesti betul didikan tadi mesti ibunya ber apa ni berperanan besar dalam perkara tersebut kenapa li'annahu annahu amanatun indahumu wa qalbuhu yaqbalu ta'dibuhum wa wa qalbuhu yakbalu ta'dibahum nah ha. ini kerana apa kerana anak itu adalah amanah kepada mereka ha. ini anak ni amanah jadi anak-anak nanti akan ditanya oleh Allah Taala Allah Taala akan tanya kepada bapa nah tentang anaknya pada hari kiamat sebelum ditanya anak tentang apa hak dia dengan bapa dia jadi bapa dulu ditanya apa yang telah kamu laksanakan terhadap anak kamu itu nanti akan ditanya dulu jadi uh, kalau kata si anak ada hak kepada bapaknya maka si bapak juga punya hak kepada anaknya itu kena dijaga itu disebut dalam al-Quran Allah Taala sebut wa wasaina al-insana biwalidayhi husna ma Maka Allah Ta'ala juga sebut Ku anfusakum ahlikum nara Bila mana Allah Ta'ala sebut kepada anak-anak Wa wassayna al-insana biwalidayhi husna Nah, kami wasiatkan kepada mereka untuk melakukan kebaikan kepada ibu ayah mereka. Jangan lupa ada ayat juga yang Allah Ta'ala sebut kepada ibu ayah. Apa dia? Ku'anfusakum ahlikum nara. Jaga anak kamu dan keluarga keluarga kamu dan juga uh, diri kamu daripada neraka. Nah, waktu kata Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kata beliau, Alimuhum wa adibuhum. Ajarkan mereka dan takdibkan mereka. Sebab tu ta'lim dengan takdib, ini seolah-olah dibagikan oleh Sayyidina Ali dengan dua bahasan. Alimuhum wa adibuhum. Nampak Sebab taklim semata-mata mungkin tidak ada takdib. Hanya sekadar mengajar sahaja. Dibagi maklumat kepadanya tanpa takdib. Takdib dia lebih khusus. Diberi perhatian. Dilihat perkembangannya. Ditanya tentang apa yang dia perolehi. Nah, apa manfaat yang dia dapat dan sebagainya. Ini semua adalah perkara yang patut diberi perhatian. Satu perkataan para solihin ni Uh, para sahabat Nabi Ridwanullah عليهم ajma'in para salafus salih ni perlu diambil perhatian nah uh, dan qala uh, qal nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata i'dilu baina auladikum i'dilu baina auladikum berlaku adil kamu di kalangan anak-anakmu uh, jangan kita asyik kalau kata kalau kata contohlah kan saya ada anak kadang-kadang bila berkelahi apa semua ni anak-anak kita berkelahi kita tak tengok yang mana salah kita duk salah yang paling besar. Tak boleh macam tu. Tu salah. I'dilu baina abnaikum. Nah. Betul kalau dia tak buat salah, jangan kata dia salah. Dia tak buat salah. Kita tengok, tengok, tengok perhati tengok siapa yang buat salah sekarang ni. Baik, sekarang ni kakak ni buat salah. Kakak tak boleh buat macam ni. Hmm. Nah. Jangan asyik tuduh si abang ni, jangan abang kata asyik asyik aku. Oh, kalau salah aku. Kalau salah aku. Ni hak budak ni hak salah. Kenapa tak tegur dia? Hmm. Nampak tak? Walaupun kecil lagi. Ni kecil, yang ni besar. Yang buat salah hak kecil. Kena bagi tahu hak kecil ni. Jangan buat dah, tak boleh Kalau dia boleh terima pelajaran Kalau tak boleh terima pelajaran, pukul 4 kali habak Dia tahu dah tak boleh Kadang-kadang hmm. ha? uh, anak kita kecil Anak orang lain ada juga kecil juga Tapi ada hak jenis main tengok kitab orang je nak koyak Main tengok kitab tak koyak Tengok mainan cabut kepala ha? Tak kira mainan siapa Nah, ha? Dah kata tak pernah duk bagi tahu. Ni tak boleh bagi tak boleh buat macam ini, ni ni. Nak bagi tahu kat dia banyak kali bagi tahu lama-lama dia akan jadi takwid, dia akan jadi biasa oh tak boleh rupanya. Nah. Itu kadang-kadang kita tengok ada budak-budak yang ada mainan dia akan main dengan elok. Tak. Ada budak yang tak leh tengok mainan. Oh, saya lagi habis mainan tu. Bukan mainan dia, mainan orang pun habis. Jadi kita yang perlu ambil perhatian benda sebut. Kita kena tengok anak ni dia kena macam mana. Faham? Maksudnya sebab apa sebab budak ni macam tu sifat dia. Yang kita biar, biar rosak budak tu nanti. Dia akan berterusan macam tu sampai akhirnya tidak ada penghujung. Apa? <laughs> akhirnya dia akan ya wasat dia orang pakat marah. Fa <tuluh> wasiyatullah lil aba sabiqatun ala wasiyatil aulad bi abaihim. Ya Tengok noh. Allah Taala mewasiatkan kepada ayah-ayah ini lebih dahulu daripada Allah Taala mewasiatkan kepada anak-anak kepada ayah-ayah mereka. Apa kata Allah Taala? Wa la taqtulu auladakum <ajalah umla'> khasyyata imlaq. Nah. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu kerana takutkan fakir. Takutkan kehancuran kamu takut tadi tak ada duit apa mas semua sekali maka kamu bunuh anak-anak kamu. Sebab tu siapa yang ihmal ataupun dia abaikan dengan pendidikan terhadap anak-anak faqad asaa'a ilaihi ghaayat isaa Maka dia telah melakukan keburukan kepada anaknya tadi dengan sehujung-hujung keburukan. Waktu yang paling penting sebab tu Saya baru ni tengok ada video Ada seorang tu hantar anak dia Ke pondok pesantren Dia buat video Video anak dia dihantar ke pondok pesantren Lepas tu dia buat Dia, dia buat cerita Dia buat macam monolog lah Dia kata wahai anak Saya hantar kamu ni Tengok gambar sedih lah Sedih macam kita dulu pergi sekolah Saya daripada Dajah Lima duduk di asrama Dajah Lima dah duduk asrama dah Azra'i uh, Azra duduk Mak Tafi -mu Mu'awah one Perempuan oh, ni kan? Ini dia lima Ada siapa yang pernah Pisah daripada mak dia Daripada kecil ni Hakim <tip> Tidak satu kak dua Jam jam jahat dua Dia, dia jam satu <tip>. Di mana dia duduk mana Dia satu Duduk <tip>. sebeg dia Dia dah pisah lah Maksud duduk dia selama tu ya kan? <tip>. Dua minggu sekali Baik Jadi Pada satu lagi kan Maksudnya dah, dah Dah pisah dengan keluarga apa semua kan Ni apa ni Dia jah dua apa ni zakwan dia dua. Jadi Allah SWT Muhammad di sebahagian para guru kita menyebut kata waktu umur anak ni tujuh tahun sampai umur tiga, -tiga satu tu sebenarnya anak-anak kena duduk dengan mak ayah. Sepatutnya. So, nanti jam dengan zakuan tak boleh buat tu juga anak nanti. <guluh> Saya kata aku dah jadual, anak aku dah jadual. Aku dia dah jadi satu kena dah. Dah tiga tahun dah, tiga tahun. Tiga tahun hantar anak pergi tahfiz Betul dia. dia. Nak keluar anak jadi Imam Syafi'i. Ha? Nah. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ha, nah, dia nak bagi anak, anak dia, dia nama anak dia Muhammad, nama dia Dirih. <Sess> Tapi dia Dirih, dia Dirih duk kat kampung. Nah. Tapi nak bagi anak jadi Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Oh, kok mana? Ramai lima anak kamu jadi Muhammad bin Idris Al-Syafi'i Kamu kenal lah silsilah kamu jadi Muhammad bin Idris Al-Syafi'i you know? Jadi jangan kita letakkan harapan yang tinggi sangat Biasa saja Serah kepada Allah Ta'ala Lepas tu kata Al-Imam Abdul Wahab Sha'rani Radiyallahu Anhu uh, Kejayaan para ulama' mendidik anak-anak mereka adalah ketika mereka meletakkan sepenuhnya kepada Allah Tanpa meletakkan penyusunan tadi kepada diri mereka Karena kalau kita yang susun kemungkinan anak kita tak jadi seperti mana yang kita inginkan. Waktu tu kita akan kecewa. Tak tahu nah? Kekecewaan tu akan main ketika mana apa yang kita rancang tak dapat. Sebab tu kita kata jangan kita rancang benda yang bukan daripada hak kita. Nampak tak? Nah? Apa yang kata Imam Ibn Athaillah As-Sakandari dalam kalau dalam hikam Imam Ibn Athaillah kata dalam hikam yang ke ni. Hmm. Imam Athaillah kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Arah napsak min at tadbir. Fama qama bihi ghairuka 'anka la taqum bihi li nafsik. Arih nafsak 'an at tadbir, amin at tadbir. Maksudnya rehatkan diri kamu daripada ta'ab at tadbir. Nah, daripada kita nak tadbir nak menyusun susunan kehidupan kita dan sebagainya, arih nafsak. Nah, fama qama bihi ghairuka 'anka la taqum bihi li nafsik. Kalau ada orang yang dah telah menguruskan urusan tersebut, maka selesai. Nah, jadi kalau ada orang yang dah uruskan tentang penyusunan kehidupan kita, siapa dia? Allah. Menyerahkan kepada apa ni sebaik-baik al-mudabbir iaitu Allah Subhanahu wa taala maka ta Allah akan menyusun dengan yang terbaik kepada anak kita. Kan Imam Abdul Hab Syar ni dikata anak dia uh, dia sedih kerana anak dia tidak tidak minat dengan ilmu. Nah, huh? sibuk dengan benda lain tidak minat dengan ilmu. Maka satu malam kata Imam Abdul Rahab Syahrani disebabkan kerana dia terlalu sedih sangat dia bangkit. Apa ni? Memanglah dia memang ahli tahajud pun. Satu malam tu dia angkat tangan ilham Allah Taala ilhamkan kepadanya untuk berdoa kepada anaknya secara khusus. Terus dia angkat tangan doa ya Allah, saya serahkan urusan anak saya ni kepadamu ya Allah. Ha? ha jadi pagi, pagi esoknya kata Imam Abdul Rahab Syahrani setelah aku sebutkan doa tadi, diserahkan urusan anak kepada Allah. Apa yang berlaku? Dilihat anaknya terus pegang kitab lah Dah mula dah pegang kitab Kemudian sibuk dah Mula pergi ke majlis-majlis ilmu Sampailah dia menjadi alim ha? Hanya berkat kerana apa? Kerana menyerahkan urusan tadi kepada Allah Tapi bukan di situ maksudnya kita ihmal Ataupun kita terki sebab, as asbab Oh tinggal anak kalau okay, macam tu kita tinggal lah Lepas tu suruh anak tu dipilih Pilih kot mana dia tak apa ha? Di waktu ketika mana kita boleh bincang dengan dia Bincang dengan dia ha? ha? Mau 8 tahun, 9 tahun dah boleh bincang dah tapi jangan dipisahkan daripada ibu ataupun ayah dia. Dia mesti kena ada perhatian. Kena ada duduk juga dengan mak ayah dia pada waktu tersebut. Itu ada seorang teman kita pernah jumpa dengan saya. Nak bawa anak dia umur tujuh tahun. Pergi duduk satu mahat. Nah, dia kata saya cadang anak saya nak masuk umur tujuh tahun. Saya lah, nak masuk pergi sekolah ni. Sekolah Mak Tafih ni. Nah, lepas tu duduk dengan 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 ustaz ni pula benda bagus apa semua kali. Pergi tarbiyah dia akan jadi bagus apa semua. Saya dengar lah dengan mmm, abu. Dia kagum lah, dia tahu tu duduk syok lah tu Dia nak hantar lah tu, cukup, cukup bulan tu nak pergi hantar lah Itulah lah akhirnya saya beritahu kat dia, kata Abang macam ni lah nah, Budak ni, patutnya waktu ni dah dapat perhatian daripada abang dulu kata. Sebab tu elok dah sebenarnya sekolah rendah Tidak ada apa ni, tidak ada asrama Budak-budak nah, pergi balik Pergi ke rumah, balik rumah Kerana mak ayah akan tengok anak-anak tersebut nah, Umur 13 Baru dia bagi Tempoh untuk dia berdikari sekejap Umur 13 tu 13 sampai berapa? 13 sampai 17 18 Kan waktu tu tempoh untuk dia nak Mula nak tengok Dia punya identiti diri dia Dia nak cari siapa dia dia Nah Who am I? Ah, Jangan cara orang putih nah, tu cerita Jiki Chan dia kan? cari dia siapa dia sebenarnya dia nak jadi apa nah, masa tu lingkungan dia tadi akan mempengaruhi mempengaruhi dia umur 18 kalau waktu ketika sebut dia dah ada muyul dia akan berterusan dengan perkara tersebut 18-19 tu Alimah Munawawi mula mengaji umur 19 sebab tu kita tengok pelajar yang datang ke Mesir yang duduk di Mak Tahfiz dan sebagainya yang duduk di tempat-tempat mengaji di pondok dan sebagainya kalau kita tengok ni, dia ni rajin betul pada umur ketika sebut umur dia berapa belah 18-19 waktu tu, tu maknanya ni memang dia dia tu yang rajin tapi kalau 19 tu pemalah nak mampu eh? Mengaji malah Kelah malah nak pi Ada kelah pengajian dengan masyaih pun Dia buat tak tahu saja Orang kawan-kawan satu rumah pakat pi Dia boleh duduk dengan handset waktu tu Main PUBG ya, Tak pi kelah Tak pi mana-mana Duduk saja Maka itu dia Faham tak? Itu dia sebenarnya Dan dia tak boleh lagi di di di, di dipaksa waktu tu sebut Ihlafan rahimah rabbuh Kena doa ya. Bangkit malam kita pun kena doa Ya Allah Nah, serahlah kawan kau ni kepadamu ya Allah kembalikan kepada mu ya Allah. hidupnya lebih berat daripada kematian yang lebih ringan daripada kematian apa ni kehidupan dia. Karena kehidupan dia lebih bahaya nanti sebab dia duduk di azhar. Dan kalau dia balik nanti dia akan bawa balik ilmu. Konon-kononnya pada dia tak ada ilmu. Akhirnya dia akan duduk dan mendidik umat pada sebut dan dia mengaku kata dia guru. Dan akhirnya dia ada anak murid. Dan anak murid terpaksa panggil dia guru walaupun dia sebenarnya garu. Dia bukan guru pun. Dia duduk, duduk duduk di masjid dulu pun dia kuat garu saja ya. garu duit pak dia garu duit mak dia ya kemudian balik Malaysia dia garu pula duit kerajaan kemudian uh, tak garu duit kerajaan garu duit orang kata nah kerana apa ni tak ada cara lain lah, melainkan tu je cara dia nah ceramah tanah ceramah sini mengaji dak pun jadi maka ketika tersebut dia akan merosakkan wang pada waktu tu tapi kalau kita tengok anak ni pada umur 18 19 tengok dia dah mula dah rajin dengan mengaji asyik nak tambah ilmu nak kepada apa ni perkara-perkara yang baik-baik ni maka ini adalah diri dia nah maka perlu diberi perhatian pada waktu sebut nah sebab tu umur budak-budak umur 13 tahun kita tengok kadang-kadang 14 tahun tengok rajin gila masa kawan-kawan kita sekolah umur 14 tahun ni oi kerja pi ya tu bukan dia lagi tu nah tu bukan dia lagi tu qarin ya <laughs> Kau orang panggil semangat Avengers dia masih ada lagi dalam badan tu Tak tentu lagi tu dia tu ha? Mungkin Iron Man dalam badan dia ha? Setelah umur berapa tahun nanti pun kita akan tahu dia siapa dia ha? Orang Teman ramai teman-teman kita waktu di sekolah Yang waktu kita mengaji dulu dengan dia Ini antara orang yang mengaji, rajin Pergi sana, pergi sini kalau ada kelas Tok Guru buat mana apa umur Masa tu 14 tahun, 15 tahun Maksudnya suka sembang pasal agama apa semua sekali Main-main mesir Senyap ha? Ada kelas Masjid Azhar tak pergi ada kelas dengan Masyih Nur tak pergi Tak pergi pun Sibuk dengan benda lain Oh Dulu siapa dia? Sekarang siapa dia? Lepas tu kita kata doa no kepada Allah Ta'ala Moga Allah Ta'ala tunjukkan kita selalu dengan yang Baik-baik Amin Ya Rabbul Al Alamin Eh ya, ya. awak cepat sangat ni roh kita ni Dah habis dah ha? Dah pukul 12 dah ha? Ada? Bukul 40 minit dah no? Ada lagi 20 minit lah Betul ke? Ha, lah sebab kita start tadi pukul sebelah lebih kan Sebelah lebih Baik ha, Jadi tuan-tuan tu kalau duduk tengok tu Jangan tengok saja tu ha, Tengok rawah ni bukan tengok saya saja Tu tengok nombor akaun tu ha, Nombor akaun ada dua situ tu ha, Jadi kena bahagilah Jangan nombor satu saja ha, Bubuh dua-dua <laughs> ha, Rok Jawi Rok Jawi sekarang sedang cari bangunan Dan sebuah sekali tu ha, Yang tu pun boleh tengok dan apa ni Matis membina generasi untuk nak hantar mari mengaji pula lepas ni bina anak-anak hafal Quran. Jadi ada kesinambungan. Gabungan ni perlu di, dilakukan dengan baik. Kita perlukan alim yang mana alim tadi dibina dengan sistem yang dibina oleh para ulama terdahulu. Para ulama dulu dia bina para pada alim tadi dengan menghafal Quran terlebih dahulu. Tapi kita telah jauh daripada sistem tersebut. Dan ramai yang datang mengaji agama dan kadang, kadang dia tidak hafal Quran. Contohnya saya lah. Saya pun tak hafal Quran. Bila main umur dekat ke-40 ni, dia jadi orang panggil apa, payah dah waktu itu, tu Kan naqshi alal hajar Eh, lah Kan naqshi alal mak nah. Naqshi alal mak Hapai sahaja boleh ingat Tapi lepas tu lupa, lupa lagi cepat daripada hapai nah. <laughs> Lupa lagi cepat Nah, jadi Hari tu kita nak buat apa, nak buat macam mana? Dan memang Waktu tu macam tu Kecuali orang yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala kalau dia nak bagi semangat ataupun nak bagi kepada dia anugerah tu sebab so, Allah Taala boleh bagi ya. Yeah. Hmm. Tapi kalau dibina daripada daripada muda lagi. Nah, ni ada anak-anak murid daripada Matis, nah, Azra'i, Saiful. Lepas tu daripada Darul Hadis ada apa ni bekas Darul Hadis. Ustaz Hakim, Said Adham, Ijam. Nah. Yeah. Ini ya, sebenarnya Mahat mana lagi? Mahat mana lagi? Apa ni? Taki Mahat mana lagi? <laughs> Mahat Mahmud <laughs> Mahat Mahmud kan? Eh? Ha, tak faham lah tu Dia gelak Tak faham tempat keluar tu tok guru tu ha. Eh dia faham kalau nak DMW ha, DMW, ni akan BMW kan eh. ha, Lepas tu apa ni nak keluar daripada sekolah Apa ni Sekolah-sekolah agama semua sekali ni Dan bila Mike ke sini Dan kemudian teruskan lagi pengajian Mengaji lagi, maka tu uh, Allahumma salli ala, ala sayyidina Muhammad ini tak akan berlaku melainkan dengan siapa sebenarnya. Semua benda ni berlaku disebabkan kerana siapa? Kerana bantuan daripada semua pihak. Jadi bukan pihak guru sahaja yang membantu. Kalau guru sahaja membantu yang yang nak membina generasi dan juga apa ni peribadi murid dalam keadaan masyarakat keliling tidak beri perhatian, tak jadi juga pembinaan tersebut. Ha? Jadi pembinaan tadi perlu digabungkan dengan semua. Orang kaya, cara orang kaya. Macam mana cara dia untuk nak membantu golongan ini? Orang yang ada kemampuan untuk mengajar Jangan disuruh dia cari duit Nampak tak? Orang yang mampu mengajar Tiba-tiba disuruh dia jugalah nak kena uh, Apa ni Buka kedai Dia lah kena buka kedai Dia lah kena buka pomen Dia jugalah nak kena ni Maksudnya Menjadi alim mausu'i Dan boleh dalam semua bidang ni Boleh, tidak ada masalah Cuma dia akan hilang tumpuan juga Sikit Nampak tak? Sebab tu yang boleh mengajar disuruh dia mengajar. Nah. Yang pada waktu tu murid jangan disebukkan dia dengan benda lain. Nah. Ini yani murid tu yang patutnya mengaji kerja dok qasidah setiap hari teruk jugalah. Qasidah ada waktu dia lah. Bukan tak qasidah langsung qasidah tu salah satu daripada jalan rukun untuk sampai kepada cinta kepada Nabi. Nampak tak? Salah satu. Banyak lagi jalan lain tu. Tu salah satunya. Jangan tinggal. Tinggal tak boleh juga. Tapi kalau kerja kosidah saja daripada pagi sampai ke petang Lain kali jadi apa ni, Pondok tu pondok kosidah Baik buat pondok kosidah Jangan buat pondok mahat tafiz Tahu tak? Jangan buat mahat Buat mahat kosidah Ajak kosidah Lagu apa hari ni esok lagu apa pula Tahu? Dah buat lagu baru Buat lagu Hindustan Dia keluar ambil lagu-lagu apa semua tu Haa ah, tu tak apa Tu betul memang pondok ada pondok kosidah Nama dia dah ma'had kosidah Litafakuh Fil kosidah <coughs> <coughs> Dia tafakuh fi qasidah Ha tak apa Tapi dia fi, fi din Oh ini berat ni Ini bukan dia ni Qasidah boleh Tapi ada waktu dia Nah, ha? Untuk tarwih Kulu Waktu tengah duk mengaji Letih-letih Ha qasidah Maksudnya Kerehan rehat kita ni dengan apa Dengan Nabi Bukan dengan basking Tak nah, Dengan Nabi SAW Bukan duk dengar Bunyi gitar apa semua Tak nah, Dengan Nabi SAW Dengar puji Nabi Tak faham pun sudah Ya anak-anak tu beramai-ramai orang duduk menyanyi ni haram dia tak faham pun. Tapi dia dia, dia sedap dengar. Eh, sebab apa dia sedap? Kerana ini Nabi. Nah, kerana yang cerita ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Taibah ya Taibah dia sebut ya Taibah ya. Hat tak erti tu. Taibah dia ingat anak dia. Anak dia nama Taibah. Ya, dia ingat anak dia Taibah. Ya Taibah ya Taibah. Tu kata orang Arab Mesir kadang-kadang dengar Habib. Semua Habib sallallahu alaihi wasallam. Dalam palung orang duduk tengah tidur, dalam kereta, dalam teksi, tidur. Dia mengantuk naik teksi Lepas tu dengar radio Radio tu duk cerita pasal kekasih ni Kekasih perempuan dengan lelaki ni lah Ya Habibi bagi, -bagi. Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam tui Pada, radio tu cerita bak benda lain nah. Ya. Tapi sebab dengar Habib saja Tak ada Habib dah dalam kepala dia Melainkan Rasulullah Dia punya dia kasih ni dengan Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia Macam tu sekali Jadi Apa ni Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad uh, semua kena ada gabungan nah. Kalau orang kaya tahu peranan dia Nah, Kalau para ibu ayah faham peranan dia nah, uh, Bila ibu ayah lebih faham peranan pada Tok Guru pun payah juga nah, Tok Guru duk atok anak elok-elok dah Mak ayah lebih pandai daripada Tok Guru dah nah, Dia tak nak hafal Quran Lepas tu dia duk komplain orang hafal Quran Kalau dia hafal Quran tak apa Mak ayah hafal Quran Kalau dia nak ada cara yang nak sembang dengan cikgu tak apalah. lah Ni mak ayah tak payah Quran, lepas tu dia buat pandai dengan anak payah Quran. Tak keletih lah. Nah. Sebab so, dengan apa ni pi kedai pomen, hak dia kena espana ya. Lepas tu dia lebih komen kali dengan dia punya injin. Gila ke pi Nah. Dia reti espana, espana aku tu tukar dengan player. Orang minta espana bagi player. Oh bukan ni player. Bukan ni espana. Tu sepat ni player bodoh. Bukan je Jadi yang tu pun dia tak leh nak beza. Tapi bab nak komen ni ya Allah ya Tuhan. Nah. Lepas tu, kadang-kadang kita tengok, mana alim ulama? Nah, ini LGBT yang duduk di tengah-tengah jalan ni, mana alim ulama yang duduk ni? Dia ada tugas masing-masing. Ada tugas alim, ada tugas da'i. Dan kalau kamu dah buat kerja tersebut, jangan duduk pergi seru dengan ulama-ulama, pergi turun dengan kamu dengan jubah serban ni, Pak. Habis tu, ulama nak buat kerja apa? Hei, bodoh. Ulama duduk mengajak kami nak tahu apa? Nah, da'i diajar oleh alim untuk dia turun kepada masyarakat. Jangan disuruh yang alim tadi turun sekali macam yang dia buat. Faham tak? Pensyarah hak mengajak bahagian lakonan bukan mesti dia berlakon. Kau tidak jadi Razak Muhyiddin lah. Tak mami. Nak <S Jeffrey> tertanya <toss> <toss Snow> apa ni? Nak tertanya apa ni? Orang yang ajak contohnya digiak marah. Buka giat marah Dia ajak bahagian pomen Untuk keluarkan pomen Buka kedai pomen Baik Hak pomen tu Hak dia buka kedai pomen Dia boleh marah ke dengan Tok Guru Hak dia ajak kedai pomen tu Walaupun Pak Long tu haram Tak ada kedai pomen pun Tapi dia duk ajak bahagian injin pun semua kali Dia tak ada kedai pomen pun Boleh tak anak murid yang buka kedai pomen ni marah Mana Tok Guru kami dulu ni seimbang saja dia ajak, ajak kedai pomen Pomen pun tak ada Kedai dia pun tak ada Tapi dia ajak kami Tuhan keti tu daripada siapa? Daripada dia Lepas tu baca orang duk komplain dengan American Idol Malaysian Idol Hak duk penyanyi tu Hak kan ada juri tu Hak juri tu bukan kerti penyanyi pun kadang-kadang Simon tu Hak dalam cerita American Idol tu Hak macam pondan tu Tengok lembut bodoh ya eh? Tapi kalau dia kata kat orang Kau eh oh, pedih Kalau dengar dia kata kat pokok puak ni kan Tak ada bakat langsung Kalau orang tu kata kat dia Ha ada bakat apa? Nah. Baik, kalau dia komen macam tu, maksud dia tak hati. Sebab kawan ni ada pengalaman dia Dan dia tengok pada bidang dia Dia bukan tengok pada suara Dia tengok pada benda lain Kawan ni tengok pada suara Kawan ni tengok pada gaya Kawan ni tengok pada gini-gini Jadi mereka akan tumpu pada bahagian yang mereka nak tumpu Akhirnya keluar apa? Keluar artis yang luar biasa Tapi artis macam tu lah minggu boleh jadi artis Sama Alim Anak yang mulia dan juga ber, berketerampilan dan sebagainya Memerlukan tempoh yang lama Dan perlu kepada siapa? Perlukan kepada ni Elemen-elemen ni yang perlu bantu kalau tidak ada elemen yang membantu, maka pada disebut tidak akan mampu melahirkan seorang alim. Sebab tu melahirkan seorang alim ni sebenarnya adalah jariah yang sangat besar. Nah, kalau kita pakat bantu untuk melahirkan alim. Jadi kalau macam apa ni tahfiz untuk macam matis. Ini tempat membina nasyihin, anak-anak yang mana mereka ni dididik dengan al-Quran, diberikan dengan adab Tuk guru garang. Ustaz Zuhair tempat tak kena. Garang. Bunyi tongkat dia Terkencin saya pun Azra'i jadi mak lekat Oh, balamah lah Masa duduk kat mati Keluar mati je lah Baru dia Baru dia tunjuk-tunjuk sikit Baru tumbuh jawab ni Baru dia ni ya. Masa duduk lah mati Depan Ustaz Zuhair. Tak kata apa ya. Tunduk rapat nah, ya. Serapat tanah Jadi nampak Kira Sebab apa? Ha, tu Tok Guru memang macam tu lah, Nampak, lah. ni anak-anak murid kat saya ni kat depan ni walaupun duk gelak-gelak dengan saya pun, dia pun tak berani dengan saya ni dia pun tak tengok saya lagi kan lah. dia pun kan boleh duk buat, bahas. Adahan pun tak pernah duk main lagi lawak gila Ustaz setakat ni tak pernah lagi lah kalau dia buat sekali tu dia tak tahu dia nak kena apa lepas tu <laughs> dia pun rapat dengan saya tapi tak pernah lagi duk, duk buat sentuh badan duk buat macam tu tak pernah lagi maksudnya Daripada mana datang benda ni? Kalau tak daripada didikan guru mereka dulu. Daripada tempat mereka didik dulu. Azra'i takkan ni tak nak duduk main lagi. Tiba-tiba main. Ustaz sihat lah. Lepas tu pop, tak pun pegang bau saya dua-dua. Masya Allah. Dia buat macam Ustaz Zuhi buat kata. Contoh. Pernah ke buat macam tu? Dari mana datangnya semua benda ni? Kalau bukan daripada didikan, daripada yang mula mendidik mereka. Kalau tak ada keluar daripada pendidikan, tak akan lahir orang yang macam ni. Faham tak? Sebab tu penting Dan kita nampak Kita duduk bagi Dekat apa ni Orang yang kita bagi Kita nak bagi Sebab bagilah Tapi kalau membina Memberikan untuk orang yang mendidik Dan juga membina pendidikan ini Yang akan melahirkan Orang-orang yang akan mendidik umat Pada masa akan datang Bayangkan Pahalanya tidak akan putus Dan juga rezekinya tidak akan di Apa ni Disiasiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ha Tama. Jadi Yang bagi likulli jaddin wa abin wa qayyim al-hakim ta'dib al-sabi li'annahu amanatun indahum wa qalbuhu yaqbalu ta'dibahum nah kerana hati mereka ini boleh menerima ta'dib ta daripada uh, para guru tersebut dengan baik sebab tu semuanya adalah dengan qudwah semuanya adalah dengan kebaikan nah dan juga contoh yang tauladan yang diberikan sebab tu ibu ayah perlu menjadi tauladan yang terbaik nah bukan hanya memberikan nafkah saja kalau kita tidak mampu mendidik kita tak ada kemampuan untuk nak mendidik anak-anak kita Maka diserahkan kepada orang yang mampu untuk mendidik anak-anak kita Lepas tu diserahkan kepada para guru untuk mendidik Tapi bagaimanapun Anak-anak kita adalah terkesan dengan solehnya ataupun baiknya peribadi kita Lepas tu disebut dalam Al-Quran dan surah Al-Kahfi Wa kana abuhuma saliha Ayat tadi kan ya? diserahkan, Kata didapat <coughs> uh, Kebaikan kepada anak tersebut ya? Uh, ketika mana Nabi Allah Khadir alaihi salam mendirikan kembali dinding. Yang di bawah dinding tadi ada qazana. Ada harta milik anak yatim. Maka Nabi Musa alaihi salam ketika melihat peristiwa tersebut kata, "Kalau kamu minta uh, upah daripada mereka disebabkan kamu dirikan balik dinding tersebut." Nah. Dia kata kata Sayyidina Khadir alaihi salam, "Hadza firaqun baini wa bainak." Ini beza aku dengan kamu. Dan kemudian baru diceritakan balik. Kenapa aku buat macam ni? Kerana abuhumah salihah. Maksudnya di sini dijaga harta mereka kepada anak cucu mereka dan dikatakan itu adalah bapaknya yang ketujuh. Maksudnya nu datuk nenek moyang nu yang ketujuh dan harta tadi disimpan untuk anak cucunya yang ketujuh Tujuh, apa ni keturunan yang ketujuh. Maksudnya akan mendapatkan harta tersebut. Jadi daripada mana kebaikan tu datang? Daripada datuknya dulu yang baik. Sebab tu Sayyidina Al-Imam Sa'id Ibn Musayyab radhiyallahu anhu pernah berkata kepada anaknya la azidanna fi salati min ajlik. Saya aku akan menambahkan lagi solatku untukmu wahai anakku. Nah, raja'an an ahfadha an, an uhfidha fika samatal hadhil ayah wa kana abuhuma saliha Maksudnya di sini, anak kita nak dijadikan baik oleh Allah, nak jadikan anak kita ni baik, maka apa ni Al Imam bin Musaib buat apa? Ditambahkan lagi solatnya. Li ajlik, untuk kamu wahai anakku. Maksudnya kita kalau kata tengok anak kita ada buat kesilapan dan kesalahan dan sebagainya Kita kena tengok pada diri kita Mungkin kita ada kesilapan tersebut Maka kita kena perbaiki balik Sebelum kita membaiki dia Faham tak? Nah? Lepas tu kalau kata lampu ni tak ada Sebenarnya jangan tengok dekat lampu tu Orang tak cek kat lampu tu Lampu tu padam Padam Orang pergi kat lampu ke? Pijak tengok lampu tu apa tu Ambil lampu tengok kat lampu tu Lepas tu marah lampu Dan orang akan tengok dekat mana wayar dia lalu Dia akan pergi kat mana? dekat Swiss dia. Kalau Swiss elok. Mesti ada satu tak kena dekat dia punya Swiss yang utama. Oh rupanya Swiss utama tadi jentak. Tahu jentak? Nah jentak dia atau bahasa Melayu tak? Dalam bahasa Inggeris dipanggil jentak. <tuk> <tuk> Jadi dia jentak tu tolak balik. Tolak naik balik. Oh menyala balik lampu oh, rupanya tadi nun hujung dari tadi yang ditengok. Sebab tu kalau kata kita tengok ada berlaku kesilapan dan kesalahan yang anak kita lakukan, isteri kita lakukan, keluarga kita lakukan yang patut kita tengok pada dia, pada hujung dia punya wayar dia tengok kepada kita nah tengok kepada kita jangan tengok kepada orang lain. sebab tu Said bin Musayyib mengatakan aku apa ni ataupun Said Sufyan bin Uyainah juga mengatakan bahawa ketika mana aku melihat istriku tidak mendengar cakap anakku menjadi keras binatang tungganganku menjadi liar maka aku akan beristighfar kepada Allah ketika aku beristighfar kepada Allah dan aku kembali kepada Allah Ta'ala dengan taubah dan inabah, maka pada waktu tersebut, Allah Ta'ala memberikan aku isteri yang pada waktu itu isteri pun akan kembali mengikut cakap, anak akan kembali lembut dan binatang akan kembali jinak pada waktu tersebut. Jadi sebenarnya semua tadi berlaku adalah kerana apa? Kerana si, kerana diri kita. Ketua dalam keluarga tersebut. Sebab tu jangan dilihat pada orang lain lagi. Ha? Jangan disalahkan lagi orang lain pada waktu tersebut. Baik. Jadi, moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan dan uh, kemuliaan kepada kita. Patutnya ni kena baca panjang ni tapi itulah. Uh, insya insyaallah esok kita akan panjangkan lagi. Tapi dalam bab kenaan pendidikan anak-anak ni, uh, dia jadi dia jadi orang panggil apa? zauk sikit sebab apa sebab semua kita ada anak dan semua akan ada anak bilquwwah wa bilfi'al. Nah, saya anak dengan bilfi'al. Ni hadok depan kita ni bilquwwah. Nah, nanti akan ada nanti. Semua dok dalam tulang sulbi nak bagi kat siapa? Ya tu tak tahu lagi. Kan? Nah, uh, jadi apa ni moga-moga dengan kita memahami perkara ni, ini akan menyebabkan akan lahirnya generasi yang besar yang akan mendidik umat Nabi Muhammad SAW saya menyusun kitab uh, mengikut kepada turutan tersebut karena uh, apa ni, hammi fi at-tarbiyah wa ta'di maka saya dah karang kitab berkenaan dengan uh, syamail Nabi SAW nah. kemudian saya karang berkenaan dengan adab menuntut ilmu. Kemudian saya ada terjemah kitab ini. Sebalul Aman ini kitab Riyadhus Sibyan ni saya dah saya dah saya dah terjemahkan. Kemudian nanti akan keluar syarahnya insya-Allah. Kemudian saya ada buat kitab tauhid. Cuma tak disyarahkan lagi. Mat matan tauhidnya ada dah cuma tak disyarahkan lagi Aqdul Farid fi Manzumati Tauhid. Kemudian ada kitab berkenaan dengan apa lagi? Yang berkait dengan apa sebut? Jadi Fathul Wadud. Nah, berkenaan dengan hukum hakam kelahiran. Kata seolah-olahnya Saya gambarkan kitab saya ni Mengikut silsilah Beranak dulu anak Sebelum beranak buat apa Ha tu nak kena tulis satu kitab lagi Kitab kahwin so, Insya InsyaAllah nanti akan akan tulis nanti Nah, Kitab buat kahwin Jadi kahwin Semua sini lah Jimak ah, semua tu adalah tu lah semua Ha <laughs> tu memang kitab tu memang InsyaAllah laku ha. Lepas <laughs> pun tunggu lama lah <laughs> Jadi kitab tu Lepas tu Baru dapat anak Bila dah dapat anak Maka anak tadi nak kena buat apa? Nak kena didik Jadi maka keluar kita Rida Sibyan sibian ni Syarah Apa ni terjemah kepada kita ni, nanti. duduk syarahan nanti insya Allah. Setelah keluar kitab ni nanti Apa ni Apa yang perlu dididik kepada anak-anak tersebut Dididik kepada mereka Adab ilmu Adab-adab ilmu Dan juga Dikenalkan mereka dengan apa Seperti Nabi sebut Adibu awladakum ala salasi qisalin Hubbi nabiikum Dia ajarkan cintakan Nabi mu Maka Alhamdulillah saya ada kitab uh, apa ni Asyamil Fi khulasati Syamail Maka kitab tersebut moga-moga nanti -moga jadi panduan lah kepada anak saya pun tak apa-apa. Kalau tak jadi panduan kepada orang lain pun, anak saya nanti akan baca kitab tersebut. Bahawa ini adalah cara untuk mencintai Nabi-Mu. Ayahmu telah karang kitab tersebut. Dan kemudian, wa hubbi ahli baytihi. Cintakan ahli bait. Ahli bait saya ada karang kitab berkenaan dengan Mursyidul Zuar. Ila ziaratil akhiyar. Bagaimana melawat para kekasih Allah SWT. Melawat apa ni, ahli bait Rasulullah SAW. Yang ada yang hidup ataupun yang telah wafat Maka tu ada adabnya ada dalam tu nah. Dan kemudian Watilah watil Quran Kalau Quran ni saya yang saya saya dok bercadang Ada kitab yang saya ingin uh, berkenaan dengan ada adab dengan Al-Quranul Karim nah. Huh? Kemudian uh, Apa ni uh, Allahumma salli Al ala sayyidina Muhammad Kalau kata silsilah tadi dilalui dengan baik Maka ini akan lahirkan Apa dia? Jail Akan lahirkan individu yang seorang mereka saja adalah seumpama satu kelompok manusia. Jadi kalau kita dididik dengan turutan sedemikian, moga-moga nanti akan lahir generasi yang akan mencintai Allah. Ah, ha, mencintai Rasul dan mencintai Allah lah Maka saya tulis kitab Tauhid Jadi cinta Allah, cinta Rasul Maka dua kitab tersebut Kemudian nanti Mereka akan keluar menjadi orang yang Tadayun, beragama, berilmu, berakhlak, mulia Dan akhirnya mampu membimbing umat Nabi Muhammad SAW moga-moga harapan tadi akan dijayakan oleh Allah Taala. Ana kita berharap dengan apa yang diharapkan oleh Nabi. Kita bercita cita dengan apa-apa yang diceritakan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Taala bagi kejayaan dan Allah Taala memperkenankan niat-niat kita semua. Dan Allah Taala memberikan kebaikan kepada al-Fadhil Ustaz Zuhair Alhamdulillah dan juga seluruh penggerak ruak Jawi. Moga-moga Allah Taala memberikan kebaikan kepada mereka semua, diberikan uh, kejayaan dalam mendidik umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dicita-citakan kita ni dengan cita-cita yang besar Iaitu untuk melihat umat Nabi ini Umat yang uh, terdidik, berakhlak mulia dan uh, diberikan kebaikan oleh Allah SWT